Saya terfokus pada ayat 41, fokus mata saya kepada perkataan bilhaq. Al-Quran ini diturunkan kepada Nabi SAW sebagai satu yang disebut sebagai menyatakan segala kebenaran. Al-haq. Bagaimana al-haq itu kita nak faham, Ustaz? Sebab ramai orang cakap hak kebenaran, kebenaran. Kebenaran bagaimana sebenarnya? Adakah kebenaran itu menafikan sesuatu yang tidak benar? Apakah pula yang tidak benar itu? Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalna 'alaikal kitaba lin-nasi bil haqq. Sesungguhnya kami, kata Allah Azza wa Jalla. Allah ketika menggunakan kami itu bukan bermakna jamak. Tidak bukan bermakna lawan dengan ana. Betul. Tetapi kami itu menunjukkan kekuasaan, kehebatan, keagungan. Telah menurunkan kepadamu bermakna Quran itu diturunkan. Bermakna ini adalah kitab samawi. Begitu juga kitab-kitab yang lain. Bila disebut turun bermakna ada dua dimensi. Satu atas, yang kedua bawah. Maka atas ke bawah itulah namanya turun. Adapun bawah ke atas itu namanya naik. Karena itu disebutkan langit bukanlah bermakna Allah di langit, tidak, tetapi menunjukkan kemuliaan kitab Al-Quran itu yang menyatakan segala kebenaran untuk menjadi panduan hidup kepada umat manusia seluruhnya. Kenapa Quran itu kitab yang benar? Sebab satu, ia datang daripada sumber yang benar. Betul. Iaitu Allah Azza wa Jalla. Allah tidak mungkin bersifat dengan segala sifat kekurangan, bahkan Allah bersifat dengan segala sifat kesempurnaan, tidak ada cacat celanya. Muttasifun bikulli kamalin wa munazzahun an kulli naqsin wa ma khatara bibal. Yang kedua, kerana Al-Quran itu ajarannya datang daripada Allah, kebenaran itu kebenaran yang mutlak daripada qadim, dahulu sebelum ada manusia, sebelum ada makhluk yang disebut dengan azali. Kemudian sekarang pun benar, akan datang pun benar. Dalam perkara hidayah, itu sudah dibuktikan dalam banyak perkara. Kedatangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dan rasul yang terakhir, itu syariat baginda walaupun berbeza daripada para anbiya dan rasul yang lain, tetapi kebenaran dari segi hidayah itu sama sahaja. Dan tidak ada yang menyeleweng, dan ia akan kekal sampai hari kiamat. Jadi kebenaran hidayah itu sejak datang zaman Nabi Adam AS sampai kepada zaman kita ini, sampai ke hari kiamat. Betul. Bahkan sebahagian penemuan-penemuan dalam berkaitan dengan sains, al-ayat al-kauniyah, itu Syekh Muhammad Mutawalla Sya'rawi dan yang lain-lain membicarakan tentang ayat-ayat al-kauniyah yang ada kaitan dengan sains. Malah sudah disebut ribuan tahun, 100,000 lebih tahun, 1,000 lebih tahun dahulu Al-Quran menyebutkannya, dan sekarang dibenarkan dalam penemuan sains dan teknologi moden, sehingga orang tercengang ketika melihat ini sudah disebut dahulu di dalam Al-Quranul Karim, tetapi sekarang dibenarkan. Sedikit Allah Azza wa Jalla ketika menyebut tentang dirinya, wa huwas samiul alim wa huwas samiul basir. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Tidak akan kita jumpa dalam Al-Quran ketika Allah mengisbatkan sifat sama dengan basar, pasti didahului dulu dengan as-sama baru basar. Kenapa demikian? Dalam pemahaman Islamik kita, bahawa lebih banyak manfaat faedah sama daripada basar. Itu satu. Tapi dari segi human embryonic process, kejadian manusia daripada air mani dan seterusnya, bermula dahulu dengan pendengaran, keluar dulu janin itu dengan telinganya, barulah dengan matanya. Mendengar itu. Walhal itu disebut berapa ribu tahun dahulu itu. Sehingga disebut bahawa kitab ini kitab sains. Walhal al-fadil guru kita sebut tadi itu bukan sedemikian. Kitab hidayah tapi membicarakan tentang sains.
Sehingga orang yang sains itu boleh dapat hidayah kalau mengkajinya. Tidak semestinya seperti yang guru kita sebut tadi, kena jadi ahli sains dulu baru boleh dapat hidayah. Tidak. Siapa pun membacanya boleh, dengan syarat membacanya dengan benar, dan orang yang menafsirkannya, mentadabburkannya, orang yang ahli dalam bidangnya. Juga kata guru kita tadi, jangan sebarang untuk menafsirkannya, mesti orang yang berkelayakan. Karena itu Al-Quran itu mu'jizatuhu kama nuzila bil ams la tanqadi ajaibuhu. Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti dalam kitab beliau Al-Itqan fi Ulumil Quran, juga Al-Imam Zarkashi dan yang lain-lain menyebut tentang Al-Quran itu, kalau kita baca dengan tadabbur dan tahu dan rahsia makna dan perkataannya, itu seperti diturunkan semalam. Masya Allah. Karena apa? Karena kalau nak ditafsirkan dengan cara sekarang, walaupun dengan asas tafsir yang ada di dalam Al-Quran, yang ditulis oleh para ulama dalam kitab-kitab tafsir mereka, tetapi ia sangat relevan even sampai sekarang pun. Sehingga ia kalau walaupun diturun ribuan tahun, tetapi seperti sekarang, mengikut seperti zaman. semalam, mengikut zaman. Ya. Dan keajaiban itu la tanqadi ajaibuhu, tidak akan hilang sirna akan keajaibannya. Kalau kita baca hari ini, Hadari, esok kita baca dengan penuh tadabbur, kita akan tengok dimensi yang berbeza pula. Begitulah sampai hari kiamat. Ada kena mengena dengan zaman sekarang? Ada kena mengena. Masya Allah. Itu dia yang disebut sebagai Al-Haq.